Okay, lom to open. College pun dari tu bo mala. Okola na obu. Oma pun dari tu bo mala. Lom to bo. No aku bertak apa pun lah. No asam kiri dah song lor dam. Alalok kita. No kisulah mana? Silom tu lupa bo. Yang papa lok ke? Aku alalok kisulah. Yang papa lok aku kisulah. Ngom to kap lagi mang. Aku kisulang. Bagus.